Kadang-kadang satu-satu produk tu dia kurang berjaya sebab mungkin jenama yang ada kat produk tu tak begitu ngam sangat. Dan bila macam tu produk tu jadi rare lah. Mungkin macam rare, macam big food lah. Contohnya sekarang kalau kita tengok ialah Volvo XC40 ni. Kalau kita bandingkan XC40 ni dengan mungkin Mercedes-Benz GLA ke atau BMW iX1 ke saya rasa kereta ni mempunyai nilai yang cukup best tapi tak ramai orang pilih kereta ni kalau kita tengok daripada segi reka bentuk lah pada mata aku XC40 ni reka bentuk dia kemas nampak modern dan tak terlalu over setengah kereta dia punya design over so mungkin kat situ ada masalah sikit dekat Volvo sebab reka bentuk dia mungkin terlalu understated dan terlalu Scandinavian Aku suka reka bentuk yang understated macam ni. Tapi ialah terpulang pada masing-masing. Dia yang masalahnya kan sebenarnya bila kita bawa balik sesuatu kereta tu. Lepas kita dah bayar contohnya kereta ni harga dia RM278,000. Kalau kita bayar RM278,000 dan kita bawa balik. Dan neighbour kita tanya kereta apa yang kau beli tu? Kawan saya seorang dia pernah kerja dekat dealership Volvo lah. So dia cerita kalau kata untuk Volvo punya sedan lah. Banding dengan Lexi jenama Jerman. Katalah untuk jenama Jerman tu, you bawa 10-15 orang, ada dapat satu booking. Untuk sedan Volvo, mungkin sampai 30-40 orang baru dapat satu booking. Dan dia kata satu lagi, kau kena perasan, bankers jarang beli Volvo. So, aku tanyalah apa pentingnya kalau bankers tak beli. Well, bankers dia tak belilah kalau kereta tu second hand value dia tak cukup bagus. Ha, inilah antara masalah untuk Volvo, ialah dia punya jenama tu mungkin seems to be stuck in a rut. Kalau kita tengok angka jualan Volvo ni kan sejak tahun 2016 dia dah macam stuck dekat 750,000 unit. Dia tak boleh nak break the 1 million barrier. Dan to me is because mungkin dia punya fokus tu adalah terlalu banyak kepada safety. Set to say safety tu bukan tak penting. Tetapi untuk kebanyakan orang mungkin mungkinlah pada zaman sekarang ni safety is a given. So Volvo kena fikirkan cara lain untuk market kereta dia. And here's the thing. It's not that the car tak tak bagus. It's not that dia punya material yang dia gunakan tak elok dan bukannya kereta dia tak cantik. Tetapi mungkin image dia akibat marketing tu menyebabkan ramai orang rasa macam tak berbaloi nak beli kereta ni. Well, apa pun aku nak tunjuk kat kau orang kelebihan-kelebihan kereta Volvo XC40 B5 ni. Banyak kelebihan dia, kalau kata kita nak bandingkan lah dengan produk lain daripada Jerman, aku rasa produk ni kompetitif except for jenama dia. Okay, kita mulakan dengan reka bentuk luar lah. Jadi kalau kau tengok kereta ni, dia memang reka bentuk dia kemas. It's a very continental car. Grill warna hitam, piano black, bit of piano black ni trim kat keliling. Lampu LED, bukan LED sebarang LED. Ini adalah projector LED. Projector LED ni maksudnya dia boleh kawal bentuk cahaya yang dia talakan tu. Yang mana terang, yang mana gelap Dia memang macam projektor LED betul-betul lah So this is uh, one of the more cutting edge Punya lighting uh, system uh, Dari segi rim pula kita tengok Rim datang dengan rim uh, 19 inci Dan kereta ni datang dengan sistem pacuan 4 roda Memang uh, very advanced So uh, bahagian lain Mereka bentuk tetap samalah macam biasa Dan aku suka dia gunakan warna hitam Dekat dia punya side mirror Dan kat atas ni ada roof rack This is a functional roof rack ya. Boleh carry betul-betul load dan dia datang dengan a uh, panoramic sunroof. Kalau daripada depan kita nampak Volvo punya traditional grill dengan Iron Mark dekat belakang ni kita nampak dia menggunakan uh, the traditional Volvo punya design language iaitu a very strong shoulder line. So the shoulder line kuat ni daripada Volvo 240 lagi Amazon pun memang punya very strong shoulder line tapi sekarang motif dia dah tinggalkan lampu yang berbentuk macam kayu golf ni kebanyakan model dia orang memang menggunakan motif yang macam ni lah sekarang although the newer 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 one the new EX90 dan sebagainya dia menggunakan C shape light like that goes all the way to the back belakang kemas macam biasa Volvo brand XC40 and then the B5 punya badging kalau kita tengok dia punya shape secara keseluruhan memang sangat kotak lah boxy Volvo memang typically boxy shape tapi boxy shape tu bukan saja-saja sebab bila you ada boxy shape dia akan menghasilkan ruang kabin yang paling lapang dan juga ruang boot yang paling praktikal. So kalau kita tengok kereta ni dia punya reka bentuk memang telah difikirkan untuk kemudahan kita lah. Daripada kita tengok kat luar ni contoh paling utama ialah lantai boot ni dia flat lah. Dia terus tarik keluar dia tak ada sebarang penghalang. Tak ada tebing tak ada apa. So kalau barang berat kita nak masuk keluar senang kita nak sliding. Kan Volvo ni dia memang suka fikirkan benda kecil-kecil. Dan kalau kita datang dengan dekat lagi kau akan boleh nampak di sini ya lantai boot ni dia bagi kepada tiga bahagian. Dan bila dia bagi kepada tiga bahagian ni, kau tengok, ni ada macam handle, grab handle dan tiga piece of plastik. Kalau you tengok betul-betul, bila saya angkat ni, you akan nampak dekat plastik ni ada logo plastic bag. Ataupun bag shopping lah. Kenapa? Sebab kat sini lah tempat you nak gantung shopping bag. Satu, dua dan tiga shopping bag you boleh gantung kalau you pergi beli grocery. So benda tak bersepah dan tak bergerak merata-rata dan kalau you tengok dekat bahagian bawah ni ada ruang simpanan barang yang agak bagus juga dan dekat sini dia bagi dia punya tool kit dalam bag yang macam velour macam well not velour lah macam well, some kind of non woven fabric dan dekat bawah ni ada ruang uh, untuk dia punya tire inflator kit dengan tire inflator glue dan ada subwoofer ataupun bass reflex system untuk dia punya sound system and typical of Volvo Memang ada tie down hook di empat-empat bucu supaya you boleh gunakan cargo net dan barang tak bergerak dan bersepah menurut kata, kata. There's a hard uh, tonneau cover yang melekat kepada dia punya uh, hatchback. Jadi dekat belakang ni kalau you tengok, dia ada satu macam panel yang boleh dibuka. Panel ni sebenarnya ada apa dalam tu? Nampak dia simpan dia punya orang panggil apa uh, emergency triangle yang kita boleh letak dekat belakang kereta untuk menandakan uh, ada bahaya dan juga ada tali yang kita ada kat sini yang kita boleh tarik untuk buka boot ni daripada dalam ni untuk anti kidnapping Ini memang mandatory dekat US dan banyak pasaran pun sekarang memang ada akses untuk anti kidnapping punya uh, feature ni Of course ada power tailgate lah. And uh, ruang kabin kereta ni, so ini sekarang setting untuk kursi depan ni dah memang selesa untuk dewasa, untuk saya pandu. Dan uh, ada ruang yang agak okey lah di sini kat belakang ni, cukup untuk satu penumbuk uh, dan kita tengok kursi dia uh, cukup. Dia punya seat squat ni agak pendek sikit lah kalau kita nak kirakan, lah, agak pendek sikit untuk kanak-kanak dah lebih selesa lah. Dan uh, atas ni ruang kepala pun okey. Ngam-ngam satu tangan. Dan ada armrest yang mempunyai e cup holder di sini. Pintu ni pula kalau kita tengok. Bila kita tutupkan dia punya armrest tinggi. Ketinggian dengan yang ini adalah ini tinggi sikit lah. But I guess that spine is not uh, too bad. Untuk perjalanan jarak jauh. Uh, masih lagi okey untuk dewasa Uh, tapi lebih sesuai untuk kanak-kanak. Cuma satu benda lah. Dia punya tingkap ni agak tinggi sikit lah. Saya very high belt line. So untuk kanak-kanak mungkin dia orang akan rasa a bit rendah. Dan some kids tak suka lah. seat macam ni. Dia akan rasa uh, mabuk. Sini ada aircon vent dua Boleh kawalkan buka tutup dan juga arah. Dan ada 12 buah punya outlet. Tapi tak ada USB outlet di bahagian belakang. You kena beli adapter. Kat belakang ni pun ada uh, speaker eh, uh, untuk orang belakang. Uh, each seat dapat dua speaker lah at least. Of course, dia punya tempat yang paling sedap sikit duduk ialah seat depan lah. Di mana kita tengok pelbagai kelebihan ada. Uh, seat ni depan dan belakang sama. Mempunyai velour punya insert dan of course leather dekat bahagian tepi lah. Uh, kelebihan seat depan ialah kiri dan kanan. Dia ada under tie support yang adjustable. So kalau you tengok saya adjust under tie support ni. Bila saya tarik dia maksimum, memang betul-betul dia sokong bawah kaki saya sampai ke uh, lutut. Uh, ini menjadikan ini sangat-sangat selesa. Dan kalau kedudukan macam ini, saya duduk, uh, ini memang this is like my proper driving school punya driving position lah. And uh, dia punya steering ni kita boleh laraskan ketinggian, sudut dan juga capaian. So kereta-kereta yang mempunyai larasan uh, capaian dan sudut ni akan membolehkan kita senang untuk mendapat uh, kedudukan pemanduan yang selesa. Dan uh, of course, dia mempunyai panoramic sunroof. Mula-mula kita boleh buka the sun blinds untuk membolehkan cahaya masuk tetapi bukan semua kepanasan sebab ada UV coating. Tapi kalau you nak juga, you boleh tekan untuk buka sikit untuk membolehkan ventilation ataupun kalau nak seterusnya boleh buka terus sehingga cahaya boleh masuk dan udara juga boleh masuk. Uh, kereta ni datang dengan sound system Harman Kardon Nah, so you akan nampak logo Harman Kardon dekat pintu kereta. Kereta ni interior dia semua hitam lah. Aku tak berkenan interior semua hitam ni tapi kalau kau tanya company kereta semua kata Kat Malaysia suka hitam sebab nampak sporty uh, But at least ada contrast stitching lah Contrast stitching uh, kelabu dengan hitam ni Nampakkan dia nampak mewah sikit lah Dan typical Volvo uh, Memang semua permukaan dia adalah soft plastik lah And uh, untuk Volvo ni biasa dia akan gunakan uh, Material yang tak ada banyak CFC lah masa production And katanya ada sedikit lah bahan-bahan yang uh, Recycle material Yang uh, menariknya kereta ni dia menggunakan uh, Sistem entertainment uh, Android for cars dan itu antara feature yang saya sangat suka dengan kereta ni sebab apabila dia menggunakan entertainment system yang Android for cars, maka presentation dia punya navigation system sama seperti Google Maps dan ditayangkan di depan kita ni dekat the main instrument cluster integrated completely memang sangat-sangat senang dan mudah untuk difahami Tipikal untuk Volvo dia punya ergonomik adalah bagus. Jadi secara mudah untuk kita teka ergonomik ni ataupun tengok ergonomik ni ialah bila kita dah duduk ni kita punya kedudukan pemanduan. Eh. Kedudukan pemanduan kita ni senang je. Kita punya bahu, mesti dekat uh, skusi. Dan bila kita letak lengan kita, kita punya pergelangan tangan ni mesti boleh ada di atas uh, steering. So ini memang membolehkan kita pegang steering ni. Mana-mana pun kita corner, lengan kita masih lagi ada sedikit bengkok penting kena bengkok ni sebab this will give us full control dalam apa pun keadaan dan daripada kedudukan tersebut kita cuba sentuh semua kawalan of course kereta ni kereta kecil lah semua benda yang saya boleh kawal semua saya boleh sentuh dan boleh capai tanpa mengangkat bahu saya daripada kursi dan itu menandukan dia punya ergonomik adalah bagus uh, in terms of dia punya sistem ni dia memang mudah untuk kita faham uh, it's agak basic dia punya presentation dia very plain Uh, tapi kita kenal lah Kalau kita tekan map Dia keluar dengan jelas Dan kalau kata kita pilih navigation Maka you akan nampak Maklumat yang sama Akan dipaparkan Di, di uh, main instrument cluster Ini sekarang ni dia tengah cari laluan Once dia dah dapat Dia akan tunjuk kat sini Sekarang ni dia tunjuk Dia punya uh, navigation lah Dia tak tunjuk The whole uh, Now saya pilih view ni nampak peta keluar dekat sini sama macam kat sini cuma presentation dia adalah lebih jelas dan lebih dekat lagi so daripada navigation screen tu kalau kita nak gunakan uh, function lain kita tekan app punya button ni dan semua lain benda akan keluar lah termasuklah radio ke apa ke akan ditayangkan di situ dan uh, macam kereta lain masih kadang-kadang dah tak ada volume control yang ni masih lagi menggunakan tombol untuk kawalan volume which is really really nice And, uh, selain daripada tu ada Apple CarPlay, Android Auto dan boleh juga pasang YouTube. Saya rasa YouTube ni hanya bila kereta berhenti dan statik saja. Untuk kawalan aircon kita tekan butang tengah dan di sini ada semua sistem kawalan aircon termasuklah function auto, function max dan yang lain-lain. Sekarang ni aircon kiri dan kanan berhubung. Kalau kita tak nak kita boleh setting kiri dan kanan asing-asing. So dia ada dual zone climate control. Dan uh, last kali you boleh panggil kamera dan nampak 360 view di sekeliling. Ini satu ciri yang bagus untuk kita memandu dalam kawasan bandar dan tempat-tempat yang sempit. Dan last sekali adalah the setting button untuk you set all the features yang ada dalam kereta ni. Dia punya center console ni typical, uh, very simple. There small gear knob, ada dua cup holder. ini uh, ni auto hold punya button uh, dengan kat bawah ni ada wireless charger. Uh, otherwise everything semua very clearly laid out dan ah uh, mudahlah untuk kita faham apa yang kita boleh buat kereta ni datang dengan uh, enjin 2 liter uh, turbo uh, power output dalam 260 macam tu dan torque dalam 390 Nm cukuplah untuk kita bergerak dengan bertenaga. Kereta ni mild hybrid lah. Untuk mild hybrid ni maksudnya selalunya dia punya charge starter adalah sama dengan dia punya alternator. So dia akan gunakan starter as alternator dan dia boleh ada stop start system yang akan cepatlah untuk trigger engine start bila perlu. Typical Volvo punya steering design, this uh, boxy steering box dengan kawalan untuk uh, ada sebelah kiri dan sistem hiburan di sebelah kanan. NVH level dalam kereta ni bagus, uh, terkawal. Suspension dia agak granular sikit, dia boleh merasa biji-biji uh, tu berasa juga berketul ketul Dan uh, 200 plus Horsepower Is enough For us to Merge dengan Trafik dengan Senang Tak ada rasa Kereta ni slow Ke apa ke Kotak gear 8 kelajuan DCT And gear change At moderate throttle Memang very smooth Kita tak berasa Tapi kalau kita tekan You can feel The drop dua gear And the, the Gear change is smooth Uh, kereta ni memang rasa macam ringan lah Sebab banyak power Dan also I think the way that they set up Bila you lepas throttle tu Dia rasa macam dia glide lah uh, Dan ini merasakan kereta ni rasa macam uh, ringan uh, Steering is uh, Weight dia tu Aku rasa well judged But typical lah kebanyakan kereta sekarang Menggunakan electric power steering So ringan sikit lah and, uh, But there is a bit of loading Yang you boleh rasa Bila masuk dalam corner dan sebagainya Uh, but feel tu kurang feedback tu agak kurang this is something yang I think the whole industry tengah bergelut lagi lah macam mana cara nak menjadikan AI nya lebih ada feedback so terus kita akan uh, mulakan uh, fungsi adaptive cruise control dan uh, you boleh nampak uh, di sini uh, peta tu agak jelas untuk kita gunakan dan ini adalah cara untuk kita tambahkan uh, kelajuan So sekarang saya letak kereta ni dekat 60 Dan kit ini untuk dekat dan jauhkan jarak kereta Sekarang ni satu bar Ni saya letak dua bar Satu bar dekat sangat sering saya gunakan dua bar Dan sistem ADAS ni Kalau you selalu tengok video saya Saya akan katakan ianya satu sistem yang kalau boleh Saya nak jadikan mandatory di Malaysia ni Kerana ia mengurangkan stres pemanduan dan stres tu bukan saja menyebabkan mungkin berlaku lebih banyak orang bergaduh di jalan raya, road rage Tapi juga mengurangkan risiko kesihatan ke stres is a major uh, cause for penyakit Macam-macam penyakit yang yang bermula dengan kita berasa tidak tenang So kereta ni ada lane centering eh. Dia boleh duduk kat tengah-tengah lorong lah tapi bila kita signal dia dah berhenti Dia tak mahu Dia tengok pula kereta sebelah tu Kelajuan macam mana Dia slow down Supaya kita boleh selit Di belakang kereta Di lorong sebelah kiri Intelligent jugalah Dia punya Advanced driving system tu In the sense that Kalau kita signal ke kanan Dia ready nak pecut Kalau kita signal ke kiri Dia ready untuk Memperlahankan kereta Sebab kiri kan Selalunya lebih perlahan daripada kanan Kereta ni kan Dengan 200 plus horsepower All wheel drive Sebenarnya memang sedap kereta rasa sure footed rasa planted and suspension system dia when you have that granular punya feel kan you boleh rasa jalan so memang you boleh uh, enjoy lah driving cuma dia tak ada manual mode je kalau ada manual mode dengan pedal shifter memang win memang boleh layan betul-betul masuk corner so far tak ada pedal, pedal shifter yang tak ada manual mode i think kalau nak nak kira for the enthusiast driver itulah kot mungkin dia punya dua benda yang kita nak kata shortfall So dekat KL ni macam-macam tempat yang tersembunyi yang kita boleh duduk dan enjoy pemandangan. So pada aku Volvo XC40 ni pun macam like a hidden gem. Dia ialah sebuah kereta keluarga yang sangat bagus, penuh dengan ciri keselamatan, padat dengan teknologi. Puaslah kalau kau nak layan sistem hiburan dia pun, power pun cukup banyak. Tapi itulah harga dia RM278,000. Satu harga yang saya kira membuatkan banyak pilihan ada dalam julat tersebut. Ini termasuklah model-model yang baru daripada Mercedes-Benz, BMW dan Audi dan juga model-model import yang mungkin grey import, parallel import yang lebih besar dan lebih mewah daripada dia. So, I I think Volvo kena reconsider balik macam mana dia market produk dia sebab kalau kita masuk dalam kabin kita nampak kabin tu memang rasa mewah, rasa berkualiti. Tetapi dia tidak boleh charge harga mewah Dia hanya boleh charge harga premium Beza tu Mewah ialah BMW, Mercedes-Benz, Audi dan jenama-jenama Jerman -jenama Ini premium Dia tak sama Di atas sikit lah daripada things like Peugeot, Citroen Dan jenama-jenama Eropah lain Tapi somehow, somehow Aku kesian kat Volvo Alright, sampai situ je video kita kali ni Kalau kau suka, tekan butang like kalau ada pendapat tentang kereta ni suka ke tak suka kau nak beli ke tak nak beli teringin nak beli tapi hanya second hand sebab dia murah masa second hand letak kat bawah banyak-banyak kalau uh, kau rasa video ni bermanfaat ramai juga kawan-kawan yang datang tengok kereta video pasal Volvo ni sebab aku buat Volvo ni aku rasa kereta yang bagus beli masa second hand sebab dia punya value drop banyak and masa second hand kereta ni masih lagi sangat solid masih boleh bertahan sama je macam kereta Jerman tapi the second hand value is so so good. Ramai orang tak boleh nak elak dia ditengokkan second hand value. Volvo is a really good second hand car. So maybe kat situ kot pasaran untuk kereta ni. I also don't know. Apa, -apa pun kalau kau rasa ni video ni bermanfaat, kau kongsi dengan kawan-kawan. Dan kalau kau suka konten aku tekan butang langganan dan juga butang lonceng sebab so, tak ketinggalan dekat video baru. Menu Malaysia pun yang berhemah kita jumpa lagi.